Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak, kita akan belajar Iqra kedua halaman 25. Ada Butika. Silakan Butika dimulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Romaya. Romaya. Roma, Romaya. Bukan. Romaya. Romaya. Kemudian. Romaya. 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 Ba'a. Ba'a. Bay'a. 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 Bagus, terus. Bay'a. Bay'a. Kemudian. Koma. Koma. Kowama. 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 Kemudian. Dama. Dama. Dawama. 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 Kemudian. Ana. Ana. Anaya. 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 Kemudian. Zada. Zada. Zadaya. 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 Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ngajar online nih. Alhamdulillah ya. Jadi dari Senin sampai Minggu tuh alhamdulillah penuh. Tinggal nanti minta jadwal. Ini Bu Tika di Taiwan ya. Ya, dibaca lagi Mbak Bu. Bu. Zadaya. Zadaya. Kemudian. Zadaya. Zadaya. Kemudian. Hala. Hala. Halawa. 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 Kemudian. Kola. Kola. Kolawa. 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 Kemudian. Sini. Bentar ya. Ah, ini. Yuk. Lama. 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 Kemudian. Lama. Wamanaha. Wamana. Wamanaha. Wamanaha. Wamanaha.
dia. Walamaka. Walamaka. Fajazaha. Fajazaha. Dorobata. Dorobata. Fahafazo. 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 Iya. Jama'ama. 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 Sekolaha. Sekolaha. Walamako. Walamako. Fa'afala. Fa'afala. Farosyaha. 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 Salah. Farosyaha. Kemudian. Walamata. Latola'a. Latola'a. Kemudian. Tanaza'a. Tanaza'a. Fakhofafa. Fakhofafa. Nadaruka. Na. Fakhofafa. Nadaroka. Iya, kemudian. Wamabana. Wamabana. Walamaha. Walama. Walamaha. Zanabaha. Zal. Zana. Zanabaha. Kemudian. Wasaqoha. Wasa. Wasaqoha. Kemudian. Wasyafaqo. Wasyafaqo. Bagus. Nabadaha. Nabadaha. Kemudian ini. Yuk. Lamasha. Lamasa. Ja'ala. Ja'ala. Nabata. Nabata. Ghafara. Pendek semua. Ghafara. Ghafara. Nahara. Nahara. Ma'asha. Ma'asha. Kemudian. Lamato. Lamato. Hakama. Hakama. Rosyoda. Rosyoda. Labasa. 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 Asoba. Asoba. Osako. Gosako. Kemudian gosako ini nazoro. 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 Hoto. Hoto ya. Khotoya. Khotoya. Pendek. Khotoya. Khotoya. Ya. Ya. Ma'aba. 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 Kemudian. Lamaze. Lamaza, bukan lamaje. Lamaza. Ah, manja banget. Lamaze. Lamaje. Lamaza. Kemudian. Ataka. Ata. Ataka. Kemudian. Syaraba. Syaraba. Malaka. Malaka. Kobaldo.
Qabada, qabada gitu. Pendek. Qabada. Qabada. Kemudian. Hadana. Hadana. Qadara. Qadara. Wamala. Wamala. Adaba. Azaba. Azaba. Kemudian yang ini. Yuk. Mulai. Yadaha. Yadaha. Syahadata. Syahadata. Kemudian. Fata'ala. Fata'ala. Kemudian. Lamata. Lamata. Benar. Lamata. Kemudian. Lafazero. Lafaraga. Ro bukan. Iya. Lafaraga. Lafaraga. Kemudian. Wama. Wamata'a. Wamata'a. Wamata'ain. Wamata'a. Wa mata. Wa mata. Kemudian asata. Asa. Asata. Kemudian la'adana. La'adana. Famaqoma. Famaqo. Famaqoma. Kemudian lakana. Lakana. Kemudian hayataha. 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 Kemudian hayataha. Kemudian la'aze. La'a'aza. Kemudian lama ko panjang. Lama ko. Kemudian wa asaro. Wa asara panjang. Fa sawaba. Fanada. Suaranya habis. Toharoha. Kemudian Wakazoma. Kemudian Wakana. Kemudian Zakataha. Kemudian Lazataha. Hah? Ayo, lagi? Ini? Iya. La yadaha ini sekarang. La khofa. Yuk. Ada? Nih yang paling bawah. La khofa.
La asyara la dalala mana butikanya suara. Belum itu yang mana? Ya. Oh ya ini wakana. Wakana zakatah. Iya. Zakatah. Zakatah. Butika ini kayak habis mangin obat ya suaranya. Butika kayak mangin obat ngantuk. Ya apa-apa lah ya internetnya ini. Yang ini, yang ini. Layadaha. Ayo. Layadaha. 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 Kemudian. Lakhofa. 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 Kemudian. Yang ini. La asyara. La asyara. La dola. La dola la. Bukan. La dola la. La dola la. La dola la. Iya. Yang ini. Ya. 29. Udah pinter nih ya. Cepet ya. La. Iya, benar lah. La ma'aka. La ma'aka. La ma'aka. Kemudian. Ajaba. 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 Kemudian. Wa su'ada. Wa su'ada. Wa su'ada. Wa su'ada kemudian la sabara la sabara la sabara kemudian syakoto bukan diulang lagi syatoto syatoto gitu syatoto Syatoto, kemudian Lagosala. Lagosala, pandai kau sekarang. Kemudian Mafaldola. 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 Apa? Harosha. Harosha. Harosa kemudian Pagodako kemudian Mahasana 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 kemudian Koada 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 kemudian Wa'amada Wa amada kemudian la zahaqo la zahaqo kemudian rosoda rosoda jangan dijawain rosoda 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 faharoba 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 yang ini ma ma azoma ma azoma ma azoma syahada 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 wasaqola wasaqola la marodo La marada Rohaqo Rohaqo Fahajaro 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 Terus Ma godako Ma godako Iya
Kemudian khotoba. Khotoba, khotoba. Fasa jeda. Fasa jeda, jangan dijawain. Fasa jeda. Fasa jeda. Fasa jeda. Fasa jeda. Iya. Fasa jeda. Suaramu tuh kayak lagi manja ya. Yang ini. Ya. La ada. La ada ba. La ada ba. Wala mama. Wala mama. Wasakoha. Wasakoha. Terus. Wanazoro. Wanazoro. Terus. Hey, terus. Wanazoro. Mana butiknya nih? Pahadasa. Internetnya. Ketutup. Aduh, Yen di sini lagi nggak baik kok di Taiwan ini. Apa the baik juga. Yang penting semangat. Bahadasa. Yuk. Terus. Ini bawah ya. Wana Zoro nih ya. Ini belum nih. Ya Wana Zoro. Ini sekarang Bahadasa. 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 La syarob. La syarob. Panjang. La syaroba. La syaroba. Kemudian. Bananaka. Bananaka. Kemudian. La fasako. La fasako. Wadolala. Wadolala. Waha. Wahafaza. Wahafaza. Fahadoro. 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 Fahosharo. Hah? Fahosharo. Fahosharo. Panjang dua-duanya. Ayo. Ladakara. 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 Lama'aka. Lama'aka. Wanasoro. Wanasoro. Wa'akhoro. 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 Kemudian. Wa'akhoro. Fagofaro. Kemudian. Fa'azete. Bukan. Bukan A itu malam. Falazada. Falazada. Kemudian. Amamalaka. Amamalaka mana? Amamalak. Nggak ada A. Enggak ada lamnya, ini bukan lam. Ini kap, tangkainya ke sini. Ya. Amamaka. Amamaka. Wanabada. Wanabada. Lahotoya. Lahotoya. Kemudian. Tadaroka. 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 Kemudian. Yazuhara. Yazuhara. La'azago. La'azago. Tuh, F-tanya nggak ada ini. Langsung tamat. Kau masuk ikro 3. Pandai ya. Pandai kali kau nih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Ikra 3.
Bismillahirrahmanirrahim. Tati. Tati. Pendek. Oh, keras. Tati. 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 Dadi, dadi, dadi. Jangan dadi. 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 Nani. Nani. Mami. Mami. Baba. Baba. Bibi. Baba, bibi. Tati. Tati. Titi. Titi. Banata. Ini ba. Nabata. Nabata. Berbalik. Nabati. Nabati. Najasa. Najasa. Najasi. Najasi. Balada. Balada. Baladi. Baladi. Hasana. Hasana. Hasani. Hasani. Amila. Amila. Syahida. Syahida. Fahima. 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 Lazima. Lazima. Piti. Biti. Jiho. Jiho. Dadi. Dadidi. Dadidi. Vivi. Vivi. Imami. Pinter. Ini latihan mana panjang, mana pendek. Ya, mulai. Fa'ala. Fa'ala. Fa'ili. Fa'ili. Hasada. Hasada. Hasidi. Hasidi. Kataba. Kataba. Katibi. Katibi. Jalasa. Jalasa. Jalisi. Jalisi. Khotoba. Khotoba. Khotibi. Khotibi. Koroa. Koroa. Kori'i. Kori'i. Terus nih bayana. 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 Bayini. Bayini. Malaka. Malaka. Maliki. Maliki. Alama. Alama. Alimi. Alimi. Syahada. Syahada. Syahidi. Syahidi. Syirata. Syirata. Jahadi. Salah. Jihadi. Jihadi. Tibako. Tibako. Biladi. Biladi. Libasi. Libasi. Imati. Aim. Apa? Diulang. Imati. Imati. Fa'ili. Fa'ili. Ini lagi online nih. Lagi ngajarin orang Taiwan. Ya. Butika. Terus. Fa'ili. Kemudian Butika. Gifaro. Gifaro. Ini lagi ngajarin orang Taiwan. Yuk, terus Gifaro. Kemudian. Udah bagus ya. Satu lagi. Ini apa-apa walaupun sinyalnya godaan gangguannya. Mau gimana lagi ya. Insya Allah.
Yuk. Sabita. Sabita. Asifa. Asifa. Batila. Batila. Qadir. Qadir. Jihada. Pendek. Jihada. Jihada. Firoshi. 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 Mihadi. Mihadi. Ni'ami. Ni'ami. Hadiah. Hadiah. Na'ima. Na'ima. Zohiro. Zohiro. Batina. Batina. Ini lagu dari mulai kenceng sampai pelan. Tiganya udah ngantuk nih kayaknya. Aduh, ngantuk ya, Pak? Enggak. Kiroma. Emang jenis suaranya ya. Kiroma. Kemudian. Fisoli. Fisoli. Hiyama. Hiyama. Shikoki. Shin. Shikoki. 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 Lijama. Yang ini. Falaki. Falaki. Yang ini. Iqoba. Iqoba. Adabi. Adabi. Yang ini. Hafizu. Panjang hanya. Hafizu. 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 Iya. Ya. Sakhito. Sakhito. Gosiko. Gosiko. Nadiro. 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 Lajiba. Hah? Lajiba. Lajiba. Bukan. Lajikan lajib. Nama. Lazina. Ini iya lagi. Ini ya tadi Mbak bilangnya. Jadi gimana bacanya? Lazina. Oh, lazina ini iya. Oji. Iya. Kan katanya di bawah. Iya, jadi yi kan. Bukan ji, tapi yi. Yi bukan zi. Kau ngomongnya lazina. Layina, yi. Ayo. Lazina. Bukan, layi, yi. Layina, yi. Yainya kurang jelas. Layina, layi. Layina. Ya, kedengarannya kayak lajina. Ikan layur, layur. Yi, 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 yi. Layina, ya. Layi. Layina. Layina, yinya ya. Kemudian yang ini. Dafi'a. Dafi'a. Lazima. Lazima. Yang ini. Sa-sa-qila. Sa-qila. Yang ini. Konitati. Konitati. Gitu. Bener ya? Tuh salah. Konitati. Konitati. Kemudian. Wamahia. Wama.
Wa ma hiya. Wa ma hiya. Kemudian. Abidati. Abidati. Kemudian. Syati'aha. Syati'aha. Gimana? Syati'aha. Baik, alhamdulillah ya. Jadi tadi saya hampir putus asa juga, maksudnya ini internetnya gimana sama Bu Wanti nyut-nyutan ini begitu. Tapi alhamdulillah kau bisa bagus ya. Banyak kemajuan yang kau dapat. Sekarang udah ikro 3, sebentar lagi 3, 4, 5, udah 6 udah pinter ya. Kau udah pinter. Terus banyak ulang ya, banyak ulang. Terima kasih. Sama-sama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.